Beginilah keadaannya apabila menabur atap. Rumah siap, pahat pula berbunyi. Langkah syaratan yang dikatakan didalangi oleh Datuk Seri Azmin Ali dengan rakan sekongkolnya Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang berjaya menebuk atap sehingga jatuh kerajaan yang sah iaitu Pakatan Harapan. Namun atap yang bocor itu gagal ditampal oleh mereka walaupun sudah berjaya memasuki rumah tersebut dan menghalau penghuninya. Perikatan Nasional dan Mafakat Nasional menjadi dua entiti yang ditakbir secara caca merba. Ada yang kekal mempertahankan mafakat nasional tetapi tidak mengapa. Ahlinya menyokong Perikatan Nasional dan merampas kuasa dari Pakatan Harapan. Namun ia enggan menerima bersatu. Apalagi memberikan kerusi kepada parti serpihan itu pada pilihan raya umum ke-15 nanti. Itulah pendirian AMNO Seperti yang disebut oleh naib presidennya, Datuk Seri Khalid Nordin dalam bahasa yang berbelit-belit. Walaupun PAS menyertai Perikatan Nasional, UMNO tidak menghalangnya kerana UMNO memahami dan menghormati kedudukan PAS. Lagipun, piagam mafakat nasional tidak pernah menghalang PAS bekerjasama dengan sesiapa pun. Maka demikian juga yang UMNO harapkan dari PAS tentang hubungan AMNO dengan Bersatu katanya. Tahap kebencian AMNO ini agak mendalam sehingga parti itu mengugut tidak akan menyokong belanjawan 2021 jika rakyat tidak dibenarkan mengambil RM10,000 caruman mereka dalam kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dan moratorium bank dipanjangkan secara automatik sehingga Desember 2020 Sementara itu, Ahli Parlimen PAS pula berkata, semua 18 Ahli Parlimennya akan memberikan sokongan padu kepada Belanjawan 2021 Mereka tidak peduli tentang kesempitan rakyat kerana kononnya berpandukan pengurusan keuangan seperti Nabi Yusuf AS Keyakinan itu disuarakan oleh Ahli Parlimen Pasir Mas Ahmad Fadli Syari yang menegaskan semua Ahli politik perlu sepakat menyokong Belanjawan itu kerana ia merupakan agenda penting demi kebangsaan kebaikan rakyat. Entah di mana, pemimpin PAS meletakkan kebajikan rakyat kita tidak pernah tahu. Kerana belanjawan 2021 dengan bangganya memperuntukkan 85.5 juta ringgit untuk menghidupkan unit propaganda Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Peruntukan untuk jasa lebih banyak lagi berbanding pejuang negara barisan hadapan yang hanya mendapat bayaran sekali sahaja sebanyak RM500 ataupun keseluruhan berjumlah RM50 juta ringgit, iaitu 1.6 kali lebih rendah daripada jasa. Tidak ada langsung potongan gaji walaupun 1% oleh menteri-menteri untuk berkongsi beban rakyat. UMNO jika terheret untuk meluluskan belanjawan ini maka selama itulah mereka akan dikenang sebagai parti yang tidak bertanggungjawab terhadap kebajikan rakyat. Namun, dalam keadaan yang genting ini, UMNO sibuk bercakap tentang pembahagian kerusi masa pilihan raya umum ke-15. Itulah yang berlaku apabila jiwa dan hati nurani menjadi kacau akibat perbuatan sendiri yang mengenapikan mandat rakyat dan bersekongkol dengan Perikatan Nasional. Sebenarnya, mafakat nasional sudah pecah apabila PAS mencalonkan Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri untuk pilihan raya umum ke-15. Pemimpin UMNO patut sedar dari delusi bahawa ia masih berkuasa. Parti yang kononnya keramat itu sudah dipermainkan oleh Bersatu di Sabah. Itu pun takkan pemimpin UMNO masih bermimpi. Rakyat nampak permainan kalian kerana rakyat sentiasa memerhati